Hai, apa khabar? Assalamualaikum dan selamat datang ke channel saya, Son of Mano. Saya Izman Muhammad. Dan pada anda yang baru saja masuk dalam channel ini, jangan lupa subscribe dan juga tekan butang loceng serta like. Dan pada anda yang baru saja memasuki ataupun menonton channel ini, channel saya berunsurkan tentang sejarah dunia, ya, dan juga tentang biografi tokoh-tokoh masa lalu. Jika anda ada cadangan ataupun cadangan lah tentang apa-apa kisah sejarah ataupun tokoh-tokoh yang terkenal pada masa lalu yang ingin anda sarankan kepada saya, sila komen dan juga share video-video saya di bawah, ya. Terima kasih. Okey, baiklah. Pada video kali ini saya ingin mengetengahkan sebuah kisah ataupun peristiwa tentang peristiwa ini mungkin kebanyakan tidak ketahui ataupun not aware, di mana tentang sebuah empire yang besar, empire yang sangat digeruni dunia pada masa itu, yang telah tumpas ataupun kalah di tangan kerajaan Jawa sebelum munculnya kerajaan Majapahit. Dengan tidak membuang masa, inilah kisahnya. Bangsa Mongol adalah tentera yang hebat dan mereka menakluki sebahagian besar daratan Eurasia, Asia Tengah dan sebahagian Timur Tengah dan telah mengalahkan banyak lawan. Walau bagaimanapun, operasi Asia Tenggara dan maritim selalu menjadi masalah bagi orang Mongol. Dinasti Yuan secara resmi Yuan Besar adalah kerajaan atau dinasti pemerintahan China yang ditubuhkan oleh Kublai Khan, pemimpin dari suku Borjigin Mongol. Beliau adalah cucu kepada Genghis Khan. Kekuasaan Kublai Khan berlangsung dari tahun 1271 hingga 1368. Pada tahun 1293, cabaran mereka adalah untuk menyerang Jawa kerana penguasa Jawa tidak mahu mengiktiraf kepada kedaulatan dinasti Yuan. Pulau Jawa yang berada di pinggir dunia yang terkenal untuk orang Mongol dan terbukti terlalu sukar. Ini adalah kisah yang membingungkan dan tidak diikuti dengan baik bila Mongol, sebuah kuasa yang kuat, memasuki wilayah yang asing lagi jauh dan menghadapi musuh yang bertempur dengan cara yang berbeza. Kartanegara adalah pemerintah kelima Singasari dan merupakan putera Raja Wisnu Wardana. Dia secara efektif memegang kekuasaan dari tahun 1254 dan secara rasmi menggantikan ayahnya ketika yang terakhir meninggal pada tahun 1268. Dinasti Singasari telah berkuasa di Pulau Jawa setelah menggulingkan kerajaan Kediri. Peristiwa ini bermula apabila rombongan Mongol dinasti Yuan sampai ke kerajaan Singasari untuk menghadap ke Raja Kartanegara dengan harapan untuk dapat mengiktiraf kedaulatan dinasti Yuan di China. Tetapi kedatangan mereka tidak diterima dengan baik oleh Raja Kartanegara. Beliau bertindak dengan mencederakan muka utusan Mongol itu dengan besi panas dan juga mengerat telinga beliau. Raja Kartanegara dengan tegas memaling dan mengejek utusan Mongol itu sebelum mereka kembali ke tanah besar China. Apabila berita ini sampai ke hadapan Kublai Khan, beliau merasa marah dan tersinggung, lalu memutuskan untuk menyerang Singasari dan menamatkan riwayat Raja Kartanegara.
Kublai Khan dengan segera menghantar 20 hingga 30 ribu tentera dan 1000 buah kapal menuju ke Lautan Selatan. Tentera Mongol yang tidak begitu mahir memerang di kawasan tropikal dilengkapi dengan baju besi yang sarat, alat senjata yang berat dan juga membawa kuda-kuda mereka. Walaupun bagaimanapun mereka menggunakan tentera dari bekas dinasti Song yang terbiasa dengan cuaca tropik, namun ini tidak menjaminkan kemenangan. Pasukan Yuan berangkat dari pelabuhan selatan Quanzhou melakukan perjalanan di sepanjang pantai dinasti Tran Dai Viet ataupun Vietnam sekarang dan campak sepanjang perjalanan ke sasaran utama mereka. Negeri-negeri kecil Melayu dan Sumatera menyerahkan dan menghantar utusan kepada mereka. Armada utama kemudian berlayar ke Karimun Jawa dan dari sana berlayar ke Tuban. Sementara itu, di Tanah Jawa pula, seorang penguasa di wilayah Kediri bernama Jayakatwang telah memberontak ke atas kerajaan Singasari. Kediri pada tahun 1222 ditakluk dan dijadikan wilayah di bawah Singasari. Pendekkan cerita, Jayakatwang menyerang Kartanegara dan berhasil membunuh dan menggulingnya dari tahta. Setelah itu, Jayakatwang mengambil alih tahta dan mengembalikan kekuasaan kerajaan Kediri. Lalu berakhirlah dan runtuhnya kerajaan Singasari. Apabila pasukan Mongol tiba di Pulau Jawa pada tahun 1293, mereka diberitahu bahawa raja yang dicari iaitu Raja Kartanegara sudah pun tidak berkuasa dan kerajaan Singasari sudah digantikan kuasa kerajaan Kediri. Pihak Mongol masih tidak berpuas hati dengan kabar berita itu kerana dendam yang ingin ditebuskan terhadap perilaku Kartanegara terhadap utusannya sebelum ini. Oleh kerana tidak mahu mengaku kalah atau berpatah balik dengan tangan kosong, mereka iaitu Mongol sekarang berhasrat untuk menyerang kerajaan Kediri pula. Dengan itu muncul seseorang dari bekas kerajaan Singasari iaitu Raden Wijaya. Beliau adalah menantu kepada Kertanegara. Raden Wijaya berjumpa dengan pasukan Mongol lalu bersekutu dengan mereka untuk merampas kembali tahta dan menumpaskan kerajaan Kediri dari Jayakatwang dan juga berjanji akan mengiktiraf keagungan kerajaan Yuan Mongol di China. Menakjubkan sekali, Raden Wijaya berhasil untuk meyakinkan pihak Mongol dalam pakatan ini. Kempen dimulakan dengan pasukan Mongol menuju lembah Sungai Berantas menuju Kediri. Pasukan Raden Wijaya kononnya menyasarkan pasukan pengawal Kediri yang terpencil sementara orang Mongol menuju pada tentera Kediri. Tentera Jayakatwang secara efektif dikerahkan oleh tentera Mongol dari utara dan pasukan Raden Wijaya dari timur. Tidak jelas bagaimana kemenangan diperoleh, tetapi nampaknya pasukan Raden Wijaya dan Mongol melebihi jumlah pasukan Jayakatwang pada masa pertempuran pada bulan Mac 1293. Jayakatwang mempertahankan kota dengan pasukannya. Pertempuran berlangsung dari pukul 6 pagi hingga 2 petang. Setelah menyerang sebanyak 3 kali, pasukan Kediri dikalahkan dan melarikan diri. Pada saat yang sama pasukan Mongol dan Kediri bertempur, pasukan Raden Wijaya menyerang kota dari arah lain dan dengan cepat mengalahkan pengawal istana. Istana Jayakatwang dijarah dan dibakar.
Beberapa ribu tentera Kediri cuba menyeberangi sungai tetapi lemas, sementara 5,000 terbunuh dalam pertempuran itu. Raja Katuang mundur ke kubu pertahanannya hanya untuk mengetahui bahawa istananya telah terbakar. Tentera Mongol kemudian meminta Jayakatwang untuk menyerah. Pada sebelah petang, Jayakatwang menyatakan penyerahannya kepada orang Mongol. Tentera Mongol menangkap Jayakatwang, anaknya, isterinya dan semua pegawainya dan merampas barang rampasan bernilai 50 juta yuan. Dan selepas kejayaan ini, Raden Wijaya bermula dengan master plan beliau. Setelah Jayakatwang ditawan oleh orang Mongol, Raden Wijaya kembali ke wilayahnya seolah-olah untuk mempersiapkan penyelesaian penghormatannya kepada dinasti Yuan Mongol dan membiarkan sekutunya untuk meraihkan kemenangan mereka. Komander Mongol Shibi dan Ike Mese mengizinkan Raden Wijaya kembali ke negaranya untuk mempersiapkan penghormatan dan surat penyerahan baru. Tetapi Gao Xing tidak menyukai idea itu dan dia memberi amaran kepada keduanya. Raden Wijaya meminta pasukan Mongol datang ke negaranya tanpa senjata kerana dengan alasan puteri-puterinya tidak suka dengan senjata. 200 tentera Mongol yang tidak bersenjata yang diketuai oleh 2 pegawai dihantar ke wilayah Raden Wijaya. Tetapi pada 19 April, Raden Wijaya dengan cepat menggerakkan pasukannya kembali dan menyerang konvoi Mongol. Selepas itu, Raden Wijaya mengarak pasukannya ke kem utama Mongol dan melancarkan serangan mengejut. Banyak terkorban dan menghantar yang lain berlari bertempiaran ke kapal mereka masing-masing. Tentera Mongol kehilangan semua barang rampasan yang telah dirampas sebelumnya. Sejumlah kapal Mongol diserang dan dimusnahkan oleh armada Jawa yang diperintahkan oleh Arya Adikara. Pasukan Mongol dalam kebingungan harus menarik diri kerana angin monsun untuk membawa mereka pulang akan tiba tidak lama lagi. Dengan keberhasilan Raden Wijaya mengalahkan Kediri dan mengkhianati pihak Mongol dengan kelicikannya, bermulalah kekuasaan Raden Wijaya dengan kerajaan baru yang dinamakan Majapahit. Sebuah kerajaan Nusantara yang bermula dari tahun 1293 sehingga 1389. Kekuasaan Majapahit meluas hingga ke Pulau Sumatera, pesisir pantai Borneo, semenanjung Tanah Melayu dan pulau-pulau di sebelah timur Nusantara. Baiklah, sampai di sini saja kupasan ringkas tentang topik ini. Bagi sesiapa yang ingin memberi usulan tentang peristiwa atau sejarah lain untuk saya ketengahkan, bolehlah komen dan PM saya. Jangan lupa subscribe, like dan juga share. Terima kasih.